sun yang ke-63 riwayat-riwayat yang menyebarkan doa khusus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila khatam al-Quran yakni habis membaca sebuah al-Quran dan yang menyatakan kelebihan doa khatam al-Quran sama ada di dalam solat atau di luar solat tidak ada satu pun yang sahih baik yang diriwayatkan secara marfu' ataupun mauquf kebanyakannya adalah maudhu atau dhaif yang tidak dapat ditampung ke dhaifannya yang ni da'if sangat. Hanya ada satu sahaja riwayat mawkuf daripada Anas Sahih. Ia menyebutkan Anas bin Malik radhiyallahu anhu pernah mengumpul anak pinaknya apabila hendak khatam Al-Quran di luar salat dan berdoa beramai-ramai. Tetapi tanpa lafaz doa tertentu dan tanpa menyatakan apa-apa kelebihan berkumpul beramai-ramai pada ketika itu. Contoh pertama, bermaksud Abu Umamah meriwayatkan katanya, sesungguhnya Nabi SAW bersabda, apabila seseorang daripada kamu khatam Al-Quran, yang habis membaca semua sekali Al-Quran, dia hendaklah mengucapkan, Allahumma anis wahsyati fi qabri, Ya Allah tenangkanlah ketakutanku kepada kesepian di dalam kuburku. Betul ke tidak ada sepi dalam kubur itu? Betul. Ada dalam hadis yang sahih pun ada. Tapi doa ini sebagaimana di sini disebutkan Nabi SAW bersabda. Itu yang jadi masalahnya. Komentar. Di dalam sana terdapat tiga orang perawi yang cukup bermasalah. Pertama, Laif bin Muhammad. Kan ia seorang perawi matruk. Kedua, Salim Al-Khayyat. Ia langsung tidak bernilai. Ketiga, Ahmad bin Abdullah bin Khalid. Seorang perawi pendusta besar. Tidak ada apapun yang salahnya dalam kandungan hadis tersebut. Memanglah kubur itu tempat yang sepi dan menakutkan bagi sesetengah orang yang telah mati berdasarkan sekian banyak hadis yang sahih. Boleh saja anda berdoa dengannya tetapi ia tidak boleh sama sekali dikaitkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Itulah halnya hadis maudoh dan hadis yang da'if sangat. Ia tidak boleh dinisbahkan ataupun dikaitkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Tanpa doa itu pun orang-orang yang beriman dan beramal saleh tidak akan kesepian dan ketakutan di dalam kuburnya. Amal salehnya akan ditukarkan menjadi teman yang mesra dengannya di dalam kubur. Di dalam hadis Al-Bara bin Azib tentang soalan malaikat terhadap orang-orang yang mati di dalam kubur, Jelas menunjukkan perkara ini Hadis Al-Baraq Bermaksud Dan datang kepadanya Iaitu orang yang mati Orang yang comel wajahnya Cantik pakaiannya Dan wangi baunya Dia berkata Terimalah berita yang mengembirakanmu Maka si mati bertanya Siapa engkau? Dia menjawab Akulah amal salehmu hmm. Tentang orang kafir pula Nabi SAW bersabda Dan datang kepadanya, yang ini orang yang mati, seorang yang jelek wajahnya, huduh pakaiannya dan busuk baunya. Dia berkata, terimalah berita yang menyusahkanmu. Inilah hari yang dijanjikan kepadamu. Cerita manusia di dalam kubur ni bila mati memang dia kesepian. Itu ada dalam hadis yang sahih. Ini hadis ni sahih. Uh, tetapi doa tadi minta hilangkan kesepian dalam kubur itu dikatakan daripada Nabi SAW itu tidak benar. yang itu tidak benar. Tak payah doa tu pun. Kalau orang tu memang dia beriman dan beramal soleh dengan sendirinya amal dia, amalan dia tu akan uh, menenangkan dia. Contoh kedua. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو عند ختم القرآن اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين برمكسوس سمونا النبي صلى الله عليه وسلم سلالة بردعاء ketika ختم القرآن Yang ni habis membaca semua sekali Al-Quran ha, Dia berdoa begini Ya Allah rahmatilah aku dengan Al-Quran Jadikanlah ia ikutan, cahaya, pertunjuk dan rahmat bagiku Ya Allah ingatkanlah aku, mana yang telah aku terlupa daripadanya Yang ni Al-Quran Ajarkanlah aku apa yang belum aku ketahui daripadanya Dan kurniakanlah kepadaku kemampuan membacanya Pada waktu malam dan siang Jadikanlah ia sebagai hujah bagiku wahai Tuhan sekalian alam. Jadi kan menarik tu doa tu uh, kalau kita baca dan faham maksud dia tu uh, jadi ramailah lah orang yang baca ni dan dikatakan Nabi SAW selalu baca. Benar ke tidak? Itu yang kita nak tahu. Tak benar. Tak betul. Rujukan. Di mana ada cerita ni? Termasuklah dalam kitab Imam Ghazali Ihya Ulumiddin. Ul komentar. Hadis ini memang langsung tiada asalnya. Aslalahu. Hadis la aslalahu ialah yang tidak terdapat di dalam mana-mana kitab hadis yang mengemukakan hadis-hadis dengan bersanad. Sebaliknya ia adalah hadis maudu' yang tidak boleh disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dua doa yang dikemukakan sebagai contoh pertama dan kedua di bawah usul ke-63 ini sebenarnya merupakan punca bagi doa khatam Al-Quran yang tercatat di akhir setengah khah Al-Quran dan ia tersebar dengan agak meluas dalam masyarakat Islam di mana-mana. Sebagai contoh, ini ha, Al-Quran ini. Ha, ni cetakan Indonesia. Baik kalau kita tengok di hujung dia, doa khatam Al-Quran. Dicetak dan tersebar di Indonesia. Di tempat kita pun ada. Allahumma anis wahsyati fi qabri itu termasuk dalam hadis contoh pertama tadi. Allahumma arhamni bil quranil azim hingga ke akhir ni ini hadis contoh kedua yang kita baca tadi. Nasib baiknya, Alhamdulillah dia tak ada sebut doa ni daripada Nabi SAW, tak ada sebut. Cuma dia sekadar akan sebut doa khatam al-Quran. jadi kalau kita tidak, tidak kaitkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada nampak yang bercanggah pun dalam doa ni kalau kita nak baca pun boleh Cumanya oleh kerana dalam setengah-setengah kitab dengan jelas disebutkan ini doa Nabi, takut-takut kita rasa ada kelebihan lah daripada yang lain. Kalau macam tu tak benar Tak benar. Sebenarnya tidak salah doa-doa tersebut selain ia tidak sabit daripada Nabi SAW. Anda boleh saja membacanya, cuma janganlah percaya ia adalah doa dari Nabi SAW anda boleh saja memilih mana-mana doa khatam Al-Quran baik yang dikatakan sebagai doa Nabi atau bukan doa Nabi. Lagi ia tidak mengandungi sesuatu yang salah menurut akidah dan syariat Islam. Contoh ketiga, bermaksud Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Sesungguhnya pembaca Al-Quran pada setiap kali khatam Al-Quran ada doa yang mustajab. Dan ia akan memperolehi satu pokok di dalam syurga yang mana kalau seekor burung gagak terbang dari pangkalnya, niscaya ia tidak akan sampai kepada dahannya kecuali setelah ia tua. Itu kelebihannya. Jadi pokok itu pokok dalam syurga lah dia akan dapat. komentar Ibnul Jauzi berkata hadis ini tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yazid Ar-Raqashi kata Ahmad tentangnya tidak boleh ditulis apa-apa daripadanya. Kalaupun ada riwayat sahih dalam bab ini hanyalah satu sahaja riwayat mauquf daripada Anas. Ia diriwayatkan daripada Thabit al-Bunani, Qatadah, Ibnu Atiyah dan lain-lain Bermaksud bahawa Anas bin Malik apabila hendak khatam Al-Quran Akan mengumpulkan anak istrinya lalu beliau mendoakan untuk mereka Ashab ini diriwayatkan oleh Ibnu Mubarak, Ibnu Abi Shaibah Ibn Riwayat maukuf Daripada Anas tentang beliau mengumpulkan anak-anak atau ahli ahli keluarga untuk sama-sama berdoa ketika khatam al-Quran memang sabit dan sahih. Itulah satu-satunya asal sahabat yang sahih berhubung dengan perkara ini. Hmm. Ada Kalau lafaz dia tu tidak bercanggah dengan akidah Islam, dengan usul syariah, boleh lagi kita guna. Andai kata kandungan itu tidak bercanggah lah. Boleh kita guna. Boleh dipakai dengan beberapa syarat. Antara syaratnya kita tidak boleh kaitkan dengan Nabi SAW. Yang kedua, kita tidak boleh menganggap dapat pahala dengan kita baca atau kita buat itu. Dan yang ketiga, kita tidak anggap benda ni daripada Rasulullah SAW boleh sekiranya tidak bercanggah kalau bercanggah tak bolehlah dan biasanya ada bercanggah tu di mana-mana